Kenyataan yang dibuat oleh pelakon Nat Zainal sewaktu ditemu bual berkaitan isu dipercayai bermasam muka dengan rakan selebriti telah mendapat perhatian ramai. Mana tidaknya, aktres terkenal Nabila Huda telah meninggalkan komen memberitahu tidak mengenali Nat Zainal dalam hantaran di Instagram H Live semalam. Umum sedia maklum, sebelum ini mereka saling berteman rapat dan pernah bercuti sekali beberapa tahun lalu bersama beberapa lagi rakan selebriti yang lain. Susulan daripada kenyataan Nabila Huda, seorang lagi pelakon Sharifah Sakinah juga seakan memberi bayangan bahawa hubungan dia dan Nat berada dalam keadaan kurang baik. Menerusi hantaran di Instagram Sakinah, dia mengatakan mungkin posting sewaktu mendoakan kesejahteraan sahabatnya itu ketika sedang sakit sebelum ini sudah boleh dipadam selepas mendengar kenyataan yang dibuat oleh pelakon tersebut menerusi temu bual kepada media. Dah boleh delete kod post ini, saya jumpa awak di alam lain, di situ tiada radar, ucapkan kata-kata dari hati, letakkan kaki anda di bumi, fikiran narsis anda, kata-kata palsu dan dalam tindakan penafian, akan menjadi takdir anda, tulis Sakinah. Sebelum ini, Nabila Huda menyatakan, dia tidak mengenali Nat Zainal, namun pelik Instagramnya telah disekat. Kalau anda suka video di channel ini, boleh juga tekan butang like dan share di media sosial yang lain. Terima kasih kerana setia di sini.